Kementerian Luar yakin tidak akan timbul apa-apa masalah dalam hubungan dua hala Malaysia dan Emirat Arab Bersatu UAE berikutan pendedahan rakaman perbualan antara bekas Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak dengan seorang pembesar negara itu. Menterinya Dato' Saifuddin Abdullah berkata Wisma Putra mempunyai cara untuk menghubungi pihak atau mengambil tindakan berkaitan bagi menjelaskan keadaan jika timbul isu. Saya rasa tidak. Walau bagaimanapun kami di Kementerian Luar telah mengambil tindakan yang lazim apabila ada isu-isu berlaku, kami adalah cara kami untuk menghubungi pihak yang berkaitan dan menjelaskan keadaan. Saya rasa tak akan timbul apa-apa masalah. Tapi kita itu antara kerja kami lah. Bila timbul perkara begini, kami akan menghubungi dan menyampaikan maklumat dan menerangkan apa-apa yang berlaku. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas majlis menandatangani memorandum persefahaman MOU antara Kementerian Luar Negeri dan Universiti Teknologi Mara UiTM di Putrajaya.